أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غير الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ هم الله الحمد لله الله شكراً الله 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 من الله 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 amalan-amalan, melaksanakan amalan-amalan yang terbaik, memulakan kehidupan kita dengan sekolah tubuh kita terbangkit dalam keadaan kita lepaskan, Alhamdulillah, memuji kebesaran Allah SWT diberikan kita usia yang panjang diberikan kepada kita ketetapan iman diberikan pula kita ruang dan peluang untuk sama-sama kita duduk dalam majlis ilmu, dalam halafah ilmu insyaAllah, dan kita mengharapkan para malaikat terus menawami kita Terus mendoakan untuk kebaikan kita bersama insyaAllah. <tuh> Jadi kepada seluruh sahabat-sahabat yang masih lagi setia bersama pada pagi ini. Alhamdulillah. Dan kita harapkan agar pertemuan ini menjadi satu bukti suatu hari nanti. Bahawa kita sebenarnya pernah bersama-sama dalam satu majlis. Dalam satu program yang mana inilah antara majlis-majlis yang disukai oleh para malaikat insyaAllah. Jadi pada pagi ini kita akan menyambung kembali perkongsian kita <coughs> melalui kitab tiga perkongsian Imam Syafi'i pada muka surat yang ke-130. 130. Ya, 130. itu apa yang dikatakan sebagai apabila kamu sudah menguasai musuh kamu maafkan mereka kerana perbuatan itu adalah syukur kepada kejayaan yang kamu perolehi. Yang pertama dikatakan apabila kamu sudah menguasai musuh kamu. Dalam kehidupan kita ini ada kalanya kita berhadapan dengan musuh. Sama ada musuh yang kita nampak ataupun yang kita tidak nampak. Tetapi di sini merujuk kepada musuh yang kita nampak. Kan? Kemudian bila mana kita telah berjaya menewaskan mereka. Maka apa tindakan yang terbaik yang kita lakukan Dikatakan di sini Maafkan mereka Bila mana? Dalam keadaan Kita telah uh, menguasai mereka, mereka Menewaskan mereka Kalau ikut hati nurani kita Mengikutkan uh, nafsu kita Kalau kita ikut nafsu kita Pasti kita akan terus uh, melakukan Kalau kata dalam peperangan Pasti kita akan bunuh musuh kita tetapi dia katakan di sini bahawa maafkan itu adalah satu perbuatan yang lebih baik. Kerana dengan kemaafan yang kita berikan, maka ianya menandakan syukurnya kita. Ha, nampak dengan maaf itu menjadi tanda syukurnya kita kepada kejayaan kita menewaskan musuh. Maka itulah kesyukuran yang terbaik. Ha, jadi dalam keadaan kehidupan kita ini, dan Allah Taala berikan peringatan kepada kita bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan peringatan kepada kita tentang indahnya kemaafan ha, kan? kemaafan yang terindah ha, kan ada dendam kemaafan yang terindah jadi nak memaafkan ini bukan suatu perkara yang mudah sebab itu ada orang kata ustaz nak maafkan tu boleh ustaz tapi nak melupakan tu payah ha, kan jadi maknanya orang kata Maaf boleh tapi nak lupa tak boleh Dalam hati tu masih ada Masih ada perasaan dendam lagi ha, kan? Jadi sebab apa boleh kita katakan maaf itu uh, Adalah satu perkara yang terbaik Sebagai tanda syukurnya kita Bila mana Allah Ta'ala berikan kepada kita Kemenangan dalam pada kita berhadapan dengan musuh kita ha, Jadi kemaafan ini Di mana kita lakukan dengan penuh keikhlasan Maka inilah satu kemaafan yang terbaik yang kita lakukan. Bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga para sahabat sering memberikan kita contoh-contoh uh, akhlak yang terpuji yang dilakukan oleh oleh mereka. Bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagaimana kisah yang selalu saya kongsikan. bagaimana bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memaafkan orang-orang. Uh, apa orang-orang Taif. dan kita lihat juga satu contoh bagaimana bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam satu contoh kisah kalau mana bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya mengubah seorang musuh menjadi menjadi kawan. jadi inilah kisah bagaimana suatu ketika dalam sebuah kisah yang terjadi pada zaman bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu pada tahun ke-6 Hijrah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam usahanya memperluaskan pengaruh Islam ke pelbagai wilayah di luar Madinah dan juga Makkah. Jadi bagi Nabi SAW memerintahkan kepada sahabatnya, kepada para sahabatnya untuk menulis surat yang ditujukan kepada raja-raja sama ada raja daripada kalangan orang-orang Arab ataupun yang bukan daripada kalangan orang Arab. Jadi isi suratnya adalah memberikan peringatan ataupun himbauan kepada mereka agar mereka ini mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. jadi dihantarnya surat terlebih dahulu dan salah seorang daripada pemimpin yang dikirimkan surat tersebut adalah Tumamah bin Utsal iaitu kita boleh katakan dia sebagai ketua ataupun boleh kata sebagai presiden ataupun raja kepada Bani Hanifah. Dan ianya dikenali sebagai seorang yang mempunyai uh, karakter yang kita katakan keras kepala. Uh, kan dalam kepala ada batu. Uh, ini yang dikatakan dalam kepala ada batu. Dan apapun yang menjadi perintahnya, uh, kan tidak boleh tidak, maka rakyatnya wajib kena ikut. Uh, kan? Dan sikapnya ini adalah satu sikap yang Uh, dikatakan dia berpunca daripada sikapnya sendiri yang senantiasa bekerja keras untuk memakmurkan negerinya. Uh, jadi dalam keadaan ketegasannya dia nak, dia nak bahawa negerinya itu dalam keadaan yang makmur. Dan buktinya apa dia? Buktinya kaum Bani Haifah cenderung pada kehidupan yang makmur dibandingkan dengan kota-kota ataupun dibandingkan dengan negara-negara yang lain bahkan dari sudut ekonominya di waktu itu boleh dikatakan hidup di Hijaz bergantung pada uh, apa kita katakan barang-barang yang dihasilkan daripada sana uh, jadi maknanya makmurnya kan dalam keadaan ekonomi mereka menguasai dan bilamana dia menerima kiriman surat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang ada sikap sombong sikap angkuh sikap uh, kita katakan kasarnya bila mana dia menerima surat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia cepat-cepat ambil surat tu dikoyakkan ha, maka dapat dapat dikoyak tak cukup sekadar dikoyakkan maka dia berikan ancaman dikatakan apa dia bahawa dia dan juga tenteranya akan menyerbu Madinah dan membunuh baginda Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam jadi bayangkan betapa sombongnya kan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan para sahabat buat surat anta surat ajak mereka ni mentafikan Allah jadi dalam keadaan dia katakan dalam keadaan sombongnya itu dengan kemarahannya dipoyakkan suratnya diberikan ancaman bahawa dia akan menyerbu Madinah dan membunuh bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan suatu ketika Sumamah ini bermaksud untuk melaksanakan umrah ke Mekah dengan dengan adat-adat orang jahiliah adat Orang-orang Arab jahiliah ni Walaupun mereka tak beriman Tetapi saban tahun mereka akan Mereka akan melaksanakan umrah akan, Mereka akan melakukan tawaf dan sebagainya Dan rupa-rupanya Dalam perjalanannya Nak menuju ke Makkah Rombongannya telah Ditahan Di sekitar uh, Sempadan Madinah uh, Jadi dalam keadaan itu Bila mana uh, Apabila nama kita katakan orang-orang Islam tahu bahawa adanya gerombolan Bani Hanifah di dalam kafilah tersebut dalam kafilah yang menuju ke Mekah itu maka bersegeralah para sahabat ini menangkap mereka dan yang ditangkap itu termasuklah Sumamah. Dan nah, Sumamah ini yang sombongnya dalam keadaan dia rasa dia paling kuat, dalam keadaan dia paling sempurna. Ha, maka bila mana ditangkap dibawa ke Madinah sampai di Madinah Sumamah ini ditikat, diikat pada tiang di hadapan masjid dan kemudian bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam datang menemui Sumamah. Ha, jadi sebagai tawanan raja kepada kaum Bani Hanifah itu berada dalam keadaan kita katakan kalau kata dalam peperangan kita tengokkan musuh ni dah berjaya ditangkap ikat dah dekat tiang dan apa lagi yang kita tunggu Kalau ikut kita, kita kata hukum pancung Kita arahkan kepada kita punya bala tentera Apa lagi kasih bunuh dia Sebab dia ni memusuhi Islam Ajak ber, ajak beriman tak nak Jadi diibaratkan seperti nyawanya Seperti nyawa uh, Seperti telur di hujung tanduk kan bila-bila masa sahaja bagi Nabi SAW boleh memerintahkan para sahabat untuk membunuhnya Namun kita lihat bagaimana akhlak bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap musuh. Bahkan dikatakan apa dia? Dipesan kepada para sahabat jangan sesekali menyakiti Thumamah. Berikan makanan, berikan susu. Akan jadi dalam keadaan kirimkan makanan dan susu ini kepada Thumamah yang sedang ditahan di depan masjid. Bayangkan mana ada tawanan dapat susu akan dapat makanan lagi orang duduk dalam penjara pun belum tentu dapat susu jadi dalam keadaan tersebut dengan keputusan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melayani tumamah walaupun dalam keadaan diikat diberikan pelbagai kemudahan yang baik untuk dijadikan sebagai seorang seorang tawanan yang dilayan dengan layanan yang cukup sempurna jadi oleh kerana dalam keadaan itu Umamah ini tak, bukan sekadar diberikan susu, diberikan juga kurma yang semuanya dalam keadaan. Bukanlah kita katakan kalau zaman sekarang ni belikan kurma apa dia. Kita beli kurma yang paling murah bagi dekat tawanan tak akan tetapi diberikan kurma dan susu dengan kualiti yang terbaik. Bagaimana yang dimakannya sewaktu dia duduk di kota asalnya. Maksudnya apa dia? Dia seorang raja. Kan dia seorang raja duduk di istana makanannya makanan yang hebat-hebat ha, -hebat, kan susu yang terbaik kan kurma-kurma yang terbaik jadi bagi dia Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan walaupun dia terikat diberikan juga makanan susu yang terbaik kurma yang terbaik bukan kita beli kurma Mesir kurma Egypt kurma China kan yang paling murah biasanya gitu satu kotak RM40, RM50, RM10 ha, bukan, bukan diberikan yang begitu Maka diberikan kurma dan susu yang terbaik. Dan dalam keadaan terikat, makannya pula dalam keadaan ada seorang sahabat Nabi yang saban hari datang saja time makan. Kalau kita kata, contoh kita kata kalau kita dekat sini, pagi serapan. Ha, kan? Pukul 10 minum pagi, tengah hari makan tengah hari, petang ada minum petang, kemudian ada makan malam, kemudian ada Belah malam ada lagi minum malam. Ha, kan? Macam kita pergi kursus. Siapa-siapa ha, pergi kursus kat ke, ketengah kerajaan ke mana kan. Satu hari berapa kali makan? Enam kali ha, pagi. Ha, minum pagi, makan tengah hari. Minum petang, makan malam. Ha, minum malam. Ha, jadi kalau pergi kursus tu, dapat pergi kursus bulan, Bukan yang makin kurus, makin bertambah timbangan. Ha, Balik-balik salah akan timbang. Timbang ni rasanya rosak ni katakan ha, tak puas hati ambil beras letak 10 kilo betul 10 kilo ha, kan? jadi ini situasi yang berlaku jadi dalam beberapa hari sumamah dikurung di depan masjid diikat dia dan bila mana saat-saat waktu dia yang terluang dia melihat bagaimana keadaan penduduk Madinah di bawah kepimpinan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dia melihat bagaimana para sahabat dan juga seluruh muslimin dalam keadaan lima kali sehari bila mana datangnya seruan untuk mendirikan salat, maka mereka akan datang mendirikan salat di masjid itu. Maka dilihatnya lama kelamaan, maka dia menyedari bahawa itulah tandanya. Ini rupanya dikatakan, oh orang Islam rupanya beribadah dengan cara salat. Satu hari lima waktu, Maka ha, maka disitulah dikatakan daripada arah masjid suara beliau iaitu sallallahu alaihi wasallam bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sedang dalam keadaan duduk dalam majlis ilmu kan, dan didengari oleh Tumamah. Dan secara tak langsung, setiap hari dia mendengar orang salat, dia mendengar azan, dia mendengar kata-kata daripada baginda Nabi SAW. Maka ini antara tujuannya baginda Nabi SAW mengikat Tumamah. Tetap depan masjid supaya dia nampak bagaimana orang Islam beribadah. Dia nampak bagaimana akhlak Uh, apa nama ni para para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia mendengar kuliah-kuliah pengisian-pengisian yang diberikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sedikit demi sedikit hatinya semakin lembut. Hatinya semakin mengenali Islam dan suatu pagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menemui Sumamah. Ditanyakan kepada Sumamah, "Apa khabar wahai Sumamah?" Ha, akan ditegurnya dengan ramah. Apa ha, yang kita katakanlah kan seorang tawanan di mana didatangi oleh seorang pemimpin ditanyakan dengan soalan-soalan kata-kata tutur kata yang lemah lembut maka pastinya dalam hati akan akan merasakan bahawa oh inilah rupanya Muhammad yang dikatakan sebagai rasul itu dan akhlaknya yang baik ha, maka dijawab oleh boleh baik ia Muhammad jadi tuama berkata lagi jika engkau membunuhku berarti engkau membunuh orang yang pasti akan dituntut bela kematiannya oleh kaumnya jika engkau mengampuni ku, engkau mengampuni orang yang tahu terima kasih. Jika engkau minta tebusan, mintalah. Ku beri berapa pun yang engkau mahu. Ha, kata Sumama. Dia katakan, kalau kau bunuh aku, maka nanti kaum ku akan tuntut bela. Kalau kau ampunkan aku, aku akan ucapkan terima kasih. Kiranya engkau minta tebusan, aku akan bayar tebusan. Ha, kan? Berapa yang kau nak aku bagi? Ha, disangkakan bahawa bagi di Nabi SAW, ini jenis orang yang nak tebusan dan sebagainya. Tetapi bila mana mendengar kata-kata daripada Sumamah, maka bagi Nabi SAW, hanya tersenyum dan meninggal. keesokannya datang lagi, ditanyakan lagi, apa khabar wahai Sumamah? Ha, dan dijawab lagi, tidak ada khabar selain seperti yang sudah aku sampaikan kemarin. Ha, jadi... Peristiwa itu berulang-ulang dalam masa beberapa hari dan akhirnya dalam keadaan sumamah itu setiap hari ditanyakan soalan-soalan yang sama sahaja. Dan pada suatu ketika bagi Nabi SAW tidak meninggalkan sumamah begitu sahaja bahkan disuruhnya beberapa sahabat datang tolong bebaskan sumamah, lepaskan tadi yang mengikat tangan sumamah. Biarkan ia pergi ke mana pun ia ingin pergi. Ha, jadi suam mata kejur. Kan dah diikat, dah jadi tawanan. Tiba-tiba dilepaskan begitu saja. Tak minta tebusan, tak minta apa pun. Ha, kan? Bahkan Rasulullah SAW kemudian memberikan kepada semua ha, seekor ekor kuda. Kuda bukan kuda cap ayam. Ha, kan? Tapi kalau sekarang ni cap ayam mahal. Ha, contoh apa dia cap ayam yang mahal? Sardin cap ayam. Ha, kan? Kan paling mahal sadin cap ayam, cap lain murah sikit ha, Jadi, bila mana diberikan kuda dalam keadaan kuda yang grade A, 5 bintang ha, kan, Dan juga tak cukup dibaginya kuda Yang terbaik bagi pula bekalan makanan ha, Jadi, dikatakan kepada suamama kan Ambil lah bahasa-bahasa kita yang nak bagi faham Ambil lah, naiklah kuda ni, bawa lah makanan kamu ni Baliklah kepada kaum dan sumamah mengucapkan terima kasih Kemudian dia pun pergi meninggalkan kota Madinah. Namun sebelum sempat sampai ke kampung halamannya, Tuk Mamah kemudian berpatah balik dan dia menemui bagi Nabi Sallallahu kan? Alaihi Wasallam. Sampai-sampai di depan masjid, maka dia segera melaungkan dengan suara yang lantang apa yang dilapaskannya. Aha, kan? Kalau kita tengok filem ni kadang-kadang kalau tengok drama kan, sampai dekat babak yang ini dia ada Ha, ataupun to be continued minggu hadapan ha, kan? ha, jadi itu cara orang nak tarik penonton ha, kan? tetapi saya tak buat begitu sebab cerita dah nak habis dah ada masa beberapa minit lagi Betakut takut minggu depan lupa pula cerita apa yang nak dikongsikan ha, kan? jadi sampai di depan masjid maka Sumamah pun segera dengan suaranya yang lentang dia melafazkan Ashadu an la ilaha illallah وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Dan aku bersaksi bahawa baginda Nabi Muhammad SAW itulah Rasulullah. Jadi dalam keadaan <coughs> baginda <di> Nabi SAW <coughs> kemudiannya mendatangi Sumamah. <coughs> Dan Sumamah berkata, Demi Allah dulu tidak ada orang yang paling ku benci selain engkau. Sekarang tidak ada orang yang paling ku cintai selain daripadaMu. Demi Allah tidak ada agama yang paling ku benci selama ini selain agamamu. Namun kini agamamu yang paling ku cintai. Ha, jadi. Kemudian bagi Nabi SAW menyambut dengan begitu gembira keislaman Sumamah itu dan beberapa hari kemudian Raja Bani Hanifah itu meneruskan perjalanan umrah yang sempat tertunda dan di Makkah betapa, betapa terkejutnya penduduk-penduduk Quraisy -penduduk kerana melihat Sumamah beribadah melakukan umrah. Bukan dengan cara sewaktu ia berada dalam keadaan jahilnya dulu bahkan dia telah melakukan ibadah dengan apa yang diajarkan di dalam Islam. Ha, jadi itulah kita lihat. Kan kita panjang lagi tapi kita cukup sampai di situ kan. Walaupun bila mana Subhamah, ini kembali <coughs> uh, kembali semula ke negerinya uh, dalam keadaan sebelum itu uh, dalam keadaan apa? Dalam keadaan apa yang dilakukan selepas itu dia melakukan boykot terhadap ekonomi orang-orang Quraisy orang di Mekah. Uh, jadi maknanya bila mana sebuah negara kita boleh berikan contoh contoh sekarang ini antara kuasa besar dunia ialah Amerika bila mana Amerika ini memboikot Israel bayangkan apa jadi pada Israel maka itulah yang berlakunya bila mana memutuskan untuk memboikot perdagangan yang datang daripada orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu jadi kita lihat ini suatu ibrah buat kita bagaimana yang dikatakan bila mana kita sudah menguasai musuh bagaimana bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam menguasai Thumamah kemudian diberikan kemaafan yang terindah bagi tanda syukurnya dan akhirnya Allah taala memberikan satu kejayaan yang lebih besar maka kita contohi ibrah daripada kisah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga Thumamah ini dalam kehidupan kita dan sesungguhnya orang yang hebat, orang yang kuat itu adalah orang yang mampu memberikan kemaafan. Allah lagi tak kala mana dia dalam keadaan menguasai musuh inilah kemaafan yang paling hebat buat seseorang itu jadi cukup setengah di sini sahaja semoga kita mengambil ibrah daripada apa yang dikongsikan pada hari ini mengambil sisi-sisi baiknya dan juga kiranya ada salah silap sepanjang penyampaian pada pagi ini Pastinya sebagai manusia biasa ada salah silap, ada kekurangan, ada kelemahan. Maka mohon diberikan teguran dan tunjuk ajar oleh seluruh sahabat-sahabat insyaAllah. Dan semoga pertemuan ini menjadi pertemuan yang akan menjadikan bukti kepada cintanya kita kepada Allah SWT. Cintanya kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah. Jadi saya akan tutup dengan asmaul husna. <tuh> Walaupun suara tak berapa nak okey kan Kalau tiba-tiba keluar suara Ramli Sarip ke suara apa je lah Suara ayam ke ha, apa je kan Apa yang je lah Kan tiba-tiba pula suara tak berapa nak Apa nak okey kan ha, Tapi apa pun insyaAllah Kita sama-sama niat kita Kita mengingati Allah subhanahu wa ta'ala Dengan kita melafazkan asma'ul husna insyaAllah Allah. billahi minasyaitan al <applause> نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذيل السميع البصير. حكام العدل، اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير الحفيظ المقيم، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم. ال... ودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المصل المبديع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماس الواحد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم عفو رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسيط الجامع الغني المغني المنفع الضار النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل افضل صلاه على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبي وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق <applause> الله العظيم. السلام عليكم.